Sup guys, Slash Hero Gamang with Master Oge Gamang. Patutlah coronavirus ni salah sebut. Slash Hero 3 Master Oge with Master Oge Slash. Betul tak? Cerita lepak-lepak guys. Bosan guys eh. Bosan kerana tak dapat main jauh. Ada corona. Ada corona. Jadi kau tak ada buat apa-apa, jadi takkan buat vlog ni macam ni. Ini dia vlognya. Kami jalan berseluruh sebab ada penyakit di negeri ni, betul tak? Siap. Kita cuba jadi Flash. Dah sampai lah. Kita ni mana teleport bro? Betul lah. Kita menggunakan kereta terbang ni pergi sini. Lepak lah.